Tu jauh betul budak ni dah tak sekejap rasa kan penalti. Cover me. Adik, kena bom. Cepat lah letak bom. Aku ambil ni kurang lah. Okay. Dia sama ni sebelah sana sebelah sini. Aduh cibai ya. Main sniper lah. Mana bapak ramai ni mana? Amboi, ini sniper. Best luck, nice sniper only. Grenade, up front. Watch out, don't get us. Right out. Roger that. Positive. Cut out. Good lah. Victory!